Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan acara Lenovo Tech World 2016 yang memperlihatkan beberapa produk terbaru daripada Lenovo. Antaranya peranti Moto Z yang membawakan sokongan aksesori modular melalui fungsi Moto Mods. Mereka juga memperlihatkan variasi Moto Z Force yang memfokuskan kepada ketahanan selain didatangkan dengan kamera belakang 21MP. Selain Moto Z, mereka juga melancarkan Lenovo Fab 2 Pro yang merupakan peranti terawal dengan sokongan Project Tango daripada Google. Selain itu, pihak Sony telah melancarkan Xperia X dengan Snapdragon 650 di Malaysia yang mana dijual pada harga RM2,499. Mereka juga membawakan Xperia XA Ultra yang merupakan peranti 6 inci yang mana bakal ditawarkan pada Julai ini dengan harga RM1,699. Satu lagi varian yang diperkenalkan ialah Xperia XA dengan chip MediaTek Helio P10 yang mana bakal dijual pada harga RM1,159 bermula 27 Jun ini. Pihak Wiko Malaysia telah memulakan penjualan beberapa peranti baru mereka antaranya Wiko U-Fill dengan memori 3GB RAM pada harga RM659. Mereka juga menawarkan U-Fill Lite dengan sokongan pengimbas cap jari di bahagian hadapan pada harga RM569. Satu lagi peranti yang mula dijual ialah Wiko Robi dengan skrin 5.5 inci pada harga RM449. Samsung pula dilihat telah memperkenalkan Samsung Galaxy S7 Active yang memfokuskan kepada rekaan lasak dan spesifikasi seumpama Galaxy S7. Mereka juga memperkenalkan Galaxy J3 Pro yang kini hadir dengan paparan Super AMOLED dan memori 2GB RAM bersama rekaan berasaskan logam. Berita baik bagi pengguna OnePlus 2 dan Asus Zenfone Max, kemas kini Android 6.0 Marshmallow telah mula diedarkan kepada peranti anda yang mana menawarkan pengoperasian yang lebih pantas bersama jangka hayat bateri yang lebih baik. Minggu ini pihak Facebook telah memperkenalkan sokongan perkongsian gambar 360 darjah yang mana boleh dinikmati pada web, peranti mudah alih dan juga set realiti maya. Bercakap mengenai Facebook lagi, Xperia telah memperkenalkan bot untuk Facebook Messenger bagi memudahkan pengguna membuat tempahan hotel terus melalui perkhidmatan pemesejan tersebut. Sebelum menutup tirai Mingguan Amanz minggu ini, pihak Google telah melancarkan aplikasi Motion Stills untuk iOS yang mampu mengubah live photos menjadi gambar GIF beranimasi. Selain itu, pihak Instagram pula telah memudahkan pengguna iOS untuk berkongsi gambar dari sebarang aplikasi ke Instagram melalui kemas kini terbaru di App Store. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!